Membuat konektor paling sempurna oleh Abang. Paling ni A punya ni. A punya. Terbaik. Baik ya. Semua tiru yang ni ya. Tengok macam potong dengan ni. Kata khas punya. Tunai buat tak jadi. Tunai. Tapi tahu ni. Okey. Potong sikit sini. So, Secukup rasa. Lihatlah hasilnya. Dia lekat sikit-sikit ni. Sikit-sikit kena halal lah dalam tu. tak apa. Okay. Tepuk sikit. Ha. Oh lah, sikit lagi. Mana spanner? Mana spanner? Spanner. Spanner. Dia sepatut pusing belakang. Ya. Ya. Jangan amalkan pusing depan. Sani kata pusing di belakang, depan. Yang terbaik pusing belakang sebenarnya. Okey. Faham tak? Dengar jurulatih kita. 2 orang diperlukan untuk memula span ni apa? Konektor. Pusing sampailah secukup rasa. Sampai dia ada. Tak bunyi ketak. Garanti tak payah test. Lulus, Oh, tak payah test side master. salah naik sendiri. Siapa buat? Naik berat. Naik buat ke atas. Okey, dah. Okey. Lihat hasilnya. Melajupkannya pun. Oh, perfect. Dia biasa ini. Yang ini duduk dalam. Oh, Dah okey. 3 side dah, semua duduk luar. Dia punya ni. Ni. Okay. Dia punya ni Kondom. masuk lorong sini. Oh, okey okey okey. Banyak side dah, aku tengok semua letak macam tu. Air masuk. Tu yang air masuk. Macam ni mana boleh masuk air? Dia okey. ikut yang ni. Duduk luar. Okey okey okey. Siap. Dia datang memang macam ni. Oh. Kadang-kadang dia datang macam ni. Oh. Diorang masuk. Dah Yalah. sampai sini tak mana Dia boleh alih dah. Tak tahu fungsi tu. Nak masuk sini dah tak boleh, macam mana? Dia nak mengajar. Okey okey okey. Siap ah? Siap. Okey. Beres. Sekian sahaja. Terima kasih.